Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, uh, apa tu? Selamat tengah harilah mualim ucapkan kepada semua murid tahun 4 Al-Ghazali. Okay, harapnya berada dalam keadaan sihat dan afiat selalu. Dan uh, ahlan wa sahlan uh, ke dalam kelas sirah hari ni kan. Okey. Jadi hari ini uh, sebelum kita mulakan kelas macam biasa uh, baca doa dulu sebelum uh, kelas uh, dan juga buka semula video selepas daripada bacaan doa bacaan doa okey Jadi hari ini merupakan hari Rabu 18 Ogos 2021 jadi kelas sirah kita hari ini Uh, masih di dalam pelajaran tujuh iaitu pembangunan negara Islam. Yang mana dalam tajuk pembangunan negara Islam ni kita dah belajar tentang apa? Ha, uh, kalau masih ingat masjid pertama, masjid kedua kita belajar kan? Ha, uh, dan juga kita belajar tentang pentadbiran. Dari sudut pentadbiran yang piaga Madinah tu semua. Okey, jadi hari ini sebelum daripada kita mulakan uh, tu subtopik uh, ataupun uh, tajuk kecil kan. Ha, tajuk yang lebih spesifik yang baru. Uh, kita ulang kaji sedikit lah tentang tajuk uh, pembangunan negara Islam dari segi pentadbiran yang kita belajar minggu lepas. Okey. Jadi untuk ulang kaji ni boleh buka buku aktiviti muka surat 30. Uh, kita, uh, dalam uh, kita menjawab soalan uh, buku aktiviti tersebut, kita akan ulang kaji sedikit tentang uh, pentadbiran. Okey. <coughs> yang ni dah. Ha, uh, boleh buka muka surat ni. Okey, mu'alimah besarkan ke surat 30 ni. Okey, soalan yang pertama. Siapa masih ingat? Uh, bilakah tertubuhnya negara Islam Madinah? Hmm, bila? Okey, sama-sama ha. fikirkan tengok jawapan ni selepas daripada peristiwa hijrah ataupun perpindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Mekah ke Madinah dan tertubuhlah negara Islam Madinah. Okey. Yang kedua, siapakah yang dilantik sebagai ketua negara Madinah? Siapa yang dilantik sebagai ketua negara Madinah? Ingat lagi ke? Okey, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri kan dilantik sebagai ketua negara Madinah. Okey, uh, seterusnya Okey, apakah sumber perundangan uh, Islam Madinah? Okey, ha uh, apa sumber yang dijadikan undang-undang? Ha uh, asas ataupun dasar yang menjadi sumber rujukan. Bila nak buat undang-undang Islam Madinah, apa yang kita perlu tengok? Ha, dekat sini Rasulullah menggunakan yang pertamanya Al-Quran yang merupakan wahyu daripada Allah. kan? Ha, direct daripada Allah, terus langsung daripada Allah. Dan yang keduanya As-Sunnah. Okey, As-Sunnah pada zaman ini disebabkan Nabi masih hidup. Jadi As-Sunnah itu adalah semua perlakuan uh, pelakuan Nabi lah percakapan nabi yang nabi men, uh, maksudnya nabi mentadbir negara Madinah uh, maksudnya keputusan daripada nabi itu dipanggil as-sunnah lah uh, uh, yang uh, daripada nabi sendiri kan uh, kita sekarang ni kita kena dengar cerita daripada nabi dan kita amalkan pada zaman kita pada zaman tersebut nabi masih hidup jadi as-sunnah ni adalah benda yang memang nabi buat yang bu maksudnya yang tak ada dalam al-Quran ataupun Asas daripada Al-Quran juga. Tapi Nabi uh, perincikan, kan? Okey. Apakah nama perlembagaan bertulis yang pertama di dunia? Yang mana negara Islam Madinah yang mula-mula buat? Ha. Apa nama perlembagaan tersebut? Okey. Piagam Madinah. Kena ingat sungguh-sungguh tu dah. Ha. Piagam Madinah adalah perlembagaan bertulis yang pertama di dunia. Ha. Okey. Berikan satu pengajaran yang kamu dapat berdasarkan kepada pembelajaran kita dalam berdasarkan pentadbiran negara Islam ni. Ha, apa kita dapat ambil pengajaran. Okey, cuba fikir-fikirkan. Mualimah tak kisah kalau yang ni awak nak bagi jawapan lain. Ha. Yang ni mualimah bagi contoh sahaja jawapan dia dah. Contohnya Perlembagaan Madinah merupakan perlembagaan yang menjamin keadilan semua rakyat, kan? Ha yang mana kita tahu negara Islam Madinah ni terdiri daripada uh, berbilang uh, suku kaum juga. Okey. Okey, <coughs> okay, ha, untuk pelajaran hari ini, boleh buka buku teks pula muka surat 46. Okey, hari ini kita akan belajar pula tentang pendidikan. Ha. Yang pertama masjid, yang kedua pentadbiran dan hari ini kita akan belajar tentang pembangunan negara Islam dari sudut pendidikan. Okey. Maklimah besar kan? Okey. Ha, tu bit dulu lagi dah. Okey, jadi untuk pendidikan. Okey. Yang pertamanya, ha, maklimah bulatkan ni. Pendidikan al-Quran merupakan pendidikan yang utama yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi umat Islam ni maksudnya mula-mula sekali dia kena belajar tentang al-Quran. Kerana dalam al-Quran itu ada panduan untuk hidup, kan? Ha pendidikan al-Quran dulu. Okey. <tuh> yang kedua, pada peringkat awal perkembangan Islam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjadikan rumah siapa ni? Rumah Al-Arqam. Yang ni masa dekat Mekah tu kan. Okey, Rumah Al-Arqam nama sahabat Nabi ni kena ingat molek Rumah Al-Arqam di kaki bukit sebagai pusat pendidikan Al-Quran. Okey, jadi <coughs> masa sebelum kita ada tempat yang cantik pun kita ada satu pusat ha yang mengumpulkan kita semua untuk Uh, tujuan pendidikan. Okey. Jadi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah dan membentuk negara Islam tu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengambil inisiatif ataupun usaha. Inisiatif ni adalah usaha mendirikan mas Masjid. Sebagaimana yang kita dah sebut masa kita belajar tentang masjid masjid dulu. Uh, masjid ini juga berfungsi. Ia berfungsi sebagai tempat penyebaran agama Islam. Untuk tujuan pendidikan juga lah. Uh, dekat sini kita bacakan semula ayat-ayat Al-Quran, tempat penyebaran agama Islam dan tempat untuk mengukuhkan kesatuan umat Islam. Ha, jadi masjid ini sebagai pusat pendidikan setelah negara Islam Madinah diwujudkan. Okey, seterusnya. <coughs> Okey, pendidikan uh, merupakan asas utama dalam pembentukan sesebuah tamadun. Jadi tanpa pendidikan uh, sesuatu uh, masyarakat tu tak akan berkembang. Okey. Ha. tak pandai belaka, tak pergi sekolah uh, belaka, a jadinya macam tak tahu nak buat apa. Okey. Kepentingan ini itu dapat dilihat di mana wahyu pertama. Hmm. Ayat Al-Quran yang pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW menyentuh tentang pendidikan. Okey ingat sini dah. Yang ha, ni wahyu yang pertama. Firman Allah SWT Iqra' bismi rabbikal lazi khalaq surah Al Al-Alaq uh, ayat 1. Yang ni ingat, lagi peristiwa dekat Gua Hirok tu kan, yang mana malaikat datang, peluk Nabi tu dan bacakan tentang ayat ini. Okey. Jadi, ayat yang pertama tu pun dah suruh kita belajar. Belajar. Okey. Berdasarkan ayat itu, jelas menunjukkan kepada kita bahawa cara untuk mendapatkan ilmu pengetahuan, cara untuk jadi pandai adalah dengan membaca, menulis dan memahami. Jadi, cara untuk jadi pandai bukannya makan buku, rebus buku tapi bela, belajar. Rajin belajar, cepatlah jadi pandai. Okey. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda sendiri meminta, ha, ingat nama ni? <coughs> Zaid bin Sabit Zaid bin Sabit Menulis wahyu yang diterima Jadi Zaid bin Sabit adalah penulis wahyu yang pertama Di alam Islam ha, Zaid ni mungkin dia suka menulis kot Jadi Nabi tugaskan dia untuk menulis uh, ha, Al-Al Al Quran kan wahyu yang diterima oleh Nabi. Okey, nilai pendidikan di dalam Al-Quran mempunyai peranan atau ke kepentingan yang sangat penting dalam sosial, undang-undang <coughs> dan sebagainya. Okey, jadi kita akan tengok kepentingan pendidikan. Okey dah. Okey. Sambung sambung buku teks muka surat 47. Okey, Mu'an besar kan? Okey. Al-Quran menghargai akal manusia. Dah. Al-Quran menghargai akal manusia. Ha, dia suruh berfikir. Jadi, banyak dalam ayat Al-Quran menyuruh kita berfikir semula. Melalui akal dan ilmu pengetahuan, ha, bila kita ada otak, akal dan juga kita belajar, ha, kini okay, tengok. Kepentingan pendidikan yang pertama sekali. Ha, bila manusia ni jadi pandai, ada ilmu. Dia uh, setiap masalah yang timbul dapat diatasi. Ha, maksudnya kita dapat selesaikan masalah yang kita ada. Ha, contohnya kita macam mana nak menutup aurat. Uh, jadi kita uh, kena pandai menjahit. Ha, contohnya baju yang boleh menutup aurat. Ha, okay. Itu maknanya bagi satu contoh yang kecil lah. Okay, yang kedua, yang, kedua yang kesembilan ni kita baca dulu. Al-Quran menghormati dan menghargai orang yang berilmu pengetahuan. Sehingga mereka memperolehi darjat yang tinggi dan mulia serta dapat membangunkan umat. Jadi kepentingan pendidikan yang kedua ialah ha, Uh, orang yang berilmu ni mempunyai uh, kira kata tempat kedudukan yang tinggi di sisi Allah kan serta dapat membangunkan umat. Uh, umat pun akan hormat dia sebab ilmu dia. Okey. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillah minasyaitonirrajim, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilmadarajat. Okay, maksudnya Allah meninggikan darjat atau kedudukan orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan terutamanya dari sudut agama daripada kalangan kamu beberapa darjat. Hmm. Surah Al-Mujadalah ayat 11. Jadi orang yang beriman sahaja yang sembahyang sahaja tapi tak suka menuntut ilmu mungkin kurang sikitlah darajat dia jadi kita kena selalu menuntut ilmu okey seterusnya <coughs> berpandukan al-Quran generasi manusia okey dapat dididik dalam menjalankan kewajipan serta tanggungjawab jadi kat sini pun ada lagi, lagi satu kepentingan pendidikan okey bila Ha, kita pandai Maksudnya ada ilmu ha, Kita boleh menjalankan Kewajipan dan tanggungjawab Kita terhadap siapa? Diri sendiri Terhadap masyarakat Agama Bangsa dan negara okay, Orang yang paling ha, Yang ni mu paling mu'alimah suka Orang yang paling dekat dengan Kebenaran Orang yang paling mendapat hidayah Yang paling boleh senang masuk syurga Adalah orang yang selalu uh, mencari ilmu neh ialah orang yang sentiasa menyelidiki ha mencari lah mencari kebenaran dan mendalami segala bidang ilmu dan mengamalkan pula hmm, dia buat pula apa yang dia belajar okay. kepentingan pendidikan itu dapat dilihat dalam perlakuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap tawanan perang badar ha masih ingatkan kita apa yang kita belajar tentang perang badar dulu uh, di mana tawanan bagi tawanan perang yang terdiri daripada kalangan yang terpelajar yang ada ilmu ilmu membaca ke apa-apa ilmu yang penting mereka boleh membebaskan diri dengan mengajar membaca dan menulis kepada kanak-kanak orang Islam Madinah kan baru boleh lepas okey jadi untuk latihan hari ini buku aktiviti muka surat Tiga puluh satu. Okey. Jadi syukurlah kum. Jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum.